Suruhanjaya Pilihan Raya SPR berpuas hati dengan proses pengundian awal PRK Semenyih hari ini. Walaupun sibuk dengan tugasan harian, anggota polis dan pasukan gerakan UMN PGA tetap menunaikan tanggungjawab mereka. Baiklah, kita ikuti rangkuman proses undi awal PRK Semenyih bersama wartawan Mohan Chinasami. Peratusan keluar mengundi awal bagi pilihan raya kecil N24 Semenyih sehingga jam 5 petang sebentar tadi adalah sebanyak 78%, dan untuk pengetahuan anda, 682 daripada 858 pengundi awal telah mengundi bagi pilihan raya kecil Dun Semenyih pada hari ini, dan kesemua pengundi awal merupakan anggota pasukan gerakan UMN PGA termasuk pasangannya. Seramai 590 daripada 761 orang pengundi telah mengundi di pusat mengundi Dewan Serbaguna Batalion 4 PGA Semenyih. Dan di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kajang, saya difahamkan 92 daripada 97 anggota telah melaksanakan tanggungjawab mereka. Manakala 93 pengundi awal yang terdiri daripada anggota polis PGA yang layak mengundi secara pos pada hari ini. Pusat pengundian awal telah dibuka bermula pukul 8 pagi sehingga jam 5 petang. Manakala pusat pengundi di IPD Kajang, waktu pengundian telah ditutup pada jam 2 petang. SPR turut berpuas hati dengan perjalanan proses pengundian awal di kedua lokasi, dan berikut merupakan kenyataan daripada pengurusi SPR. Hari ini proses pengundi awal nampaknya berjalan dengan lancar. Ianya melibatkan 951 pengundi awal, tetapi hanya 858 yang mengundi secara peribadi, selainnya mengundi secara undi pos. Baik, proses pengundian awal telah disaksikan oleh setiap ejen calon yang bertanding di PRK Dun Semenyih. Di samping itu, pemerhati-pemerhati pilihan raya daripada wakil-wakil organisasi serta pertubuhan bukan kerajaan NGO yang dilantik oleh SPR turut menyaksikan proses tersebut. SPR juga telah menyiarkan secara langsung melalui Facebook Live proses pengundian awal. Kertas-kertas undi awal tidak akan dikira di tempat mengundi hari ini. Sebaliknya, peti-peti awal undi awal akan disimpan di tempat yang selamat, iaitu di lokap Barai Polis. Pada 2 Mac ini, peti undi awal tersebut akan dibawa ke pusat pengiraan undi yang berkelompok serta ditetapkan oleh pihak SPR untuk tujuan pengiraan. Mohan Chinasami, RTM.